Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memberi jaminan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS akan bersikap telus dan profesional dalam meluluskan pendaftaran Pakatan Harapan. Beliau yang juga Menteri Dalam Negeri berkata prosedur ROS akan berpaksikan Akta Pertubuhan 1966 serta Perlembagaan Parti. Antara yang diambil kira soal komitmen parti-parti komponen Pakatan Harapan. Saya dapat menjangkakan bahawa ROS akan bertanya siapakah sebenarnya yang menjadi pemimpin utama Pakatan Harapan ini yang bergabung. Tentunya ketiga-tiga tokoh utama yang memimpin pakatan itu mempunyai hala tuju yang berbeza-beza. Dan kita tahu bahawa tentunya jika kapal mempunyai lebih daripada seorang nahoda, kapal itu akan tentunya terumbang-ambing di lautan jika ianya tidak mempunyai penahodaan yang menuju ke arah yang sama, walaupun kita tahu bahawa tujuannya adalah untuk menjatuhkan BN. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid merasmikan mesyuarat UMNO bahagian di Tangkak Johor.